Hi guys. My daddy. What's your name? Luba. How old are you? Two. Okay. Where's Adi Isaac? Oh yeah, Adi Isaac over there. Adi, lagi ngapain Adi? Adi Bobo. I'm Bobo, daddy. Adi Bobo. Adi Bobo Isaac. Oh, Adi Bobo, Adi Isaac bagi Bobo. Adik Isaac dan mamam belum? Udah. Udah? Guys dan mamam? Udah. Udah, makan apa guys? Cikap gigi udah. Oh, chicken. Sikat gigi juga udah. Aduh. Bye-bye guys.